Alright guys, sekarang ni Mona berada di Shell. So ada benda nak bagi tahu dekat korang. Kalau korang datang Shell, korang boleh tengok dekat depan ni. Apa tu? You nak Mama Joe. Okay, sekarang ni nak bagi tahu dekat korang, kita ada kontes untuk hari raya. Kita ada kontes supaya anda boleh menang duit raya RM3,000. So bila korang datang dekat Shell ni, korang akan tengok dekat depan shelf ni, korang akan cari Mama Joe. Korang beli dua, okay? Dua kacang Mama Joe. Lepas tu korang simpan receipt. Korang pergi dekat IG Mama Joe, okay? Lepas tu korang ikut je apa dia punya instruction kat situ. Senang aja kita mencari 13 orang untuk menang duit raya Mama Joe. Okay, korang beli apa-apa flavor, tunjukkan bukti pembayaran, dah senang duit raya. Cepat-cepat join. Sayang. Hai. Nak siapa ni? Petra, banyaknya toys. Mana ball? Show mami ball. Baby, mana ball? Where's your ball? Tak ada? Tu? Look, look. Ball, pandainya. Tak ada. Take your ball. Mana ball? Cepat, mana ball? Ni, tunjuk ball. Pandainya. Jom mami nak masak ni. Nak teman mami masak tak? Nak tak teman mami? Oh, tu ball. Okay. Macam mana main ball? Macam mana main ball? How? Throw. Oh, clever. Okay. Jom kita masak. Pandai ni. Pandai budak ni. Tung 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 tung. Tak payah sibuk, tak payah sibuk, tak payah sibuk, tak payah sibuk, tak payah sibuk. Sibuk je. Yang mana tanya tu, ini adalah anak pipah. Dia umur dekat 3 minggu. Gemuk sebab dia seko je. Tidur mata terbuka, terkangkang. Tahulah apa nak jadi. Nampak gayanya macam jantan. Kan? Nampak macam jantan. Sampai macam tu dah sekali. Okey. Ya, tak kacau anak awak. Ya, tak kacau. Ambil video je. Tak boleh ke? Tak boleh? Okey. Okey, nampak. Sayang betul dia dengan anak dia. Bye. Bye. Nak masak. Bye. Bye. Ini budak dah tidur. Dah tidur. So, mami dah boleh start masak. Sekarang pukul 4. Let's go. Okay, seperti yang korang tahu, I memang sejenis OCD. So kita kena kemas, kena bersih sebelum nak memasak. Jadi kita tunggu hari ni apa menu dia yang kita nak masak. Tak tahu nak masak apa. Stay tune lah. Okay, dalam peti ais masih lagi banyak . Ikan masih ada lagi. Ikan kat bawah, tak tahulah nak masak apa ni. Ini kambing. Masak apa Tak tahulah. Cuba teka nak masak apa. Cuba teka nak masak apa. Cuba teka. Kita ada halia. Jeng jeng jeng. Bawang. Jeng jeng jeng. Bawang putih. Jeng jeng jeng. Dan daun pandan. Rahsia. Tanpa disuruh, bibik dah bawa keluar dah sotong. Jadi, bila dah bawa keluar sotong, dah ada bahan-bahan ini, apa lagi kita tunggu? Kita buatlah nasi lemak guys. Nasi lemak, okay? Nasi lemak. Stay tune. Okay, masuk bibik. Satu, masuk dua, masak dua je. Tak ada orang nak makan, masak dua. Okay. Basuh beras pun nak kena tunjuk ke? Macam ni basuh beras. 3-4-5 kali. Sampai dia jernih. Barulah boleh. Okey? Biasa kita dah basuh beras. Kita sukatlah macam kita masak nasi tu. Lepas tu kita masukkan halia. Masukkan bawang putih sikit. Masukkan bawang merah.
bawang putih, dengan daun pandan. Okey, kita dah simpulkan kita punya daun pandan. Cinta tersimpul mati. Jadi kita masukkan pula kita punya pandan pula. Apa? Santan satu kotak. Jangan lupa taruh garam, gula sikit aja. Okey, nak bagi dia lemak-lemak manis. Jadi kita nak buat sambal sotong. Ini yang kita perlukan bahan-bahan. Taruh halia sikit dan juga serai. Okey, kasi dia wangi. Sambal sotong, stay tune. Ya Allah, sibuk je orang nak masak dia. Ada je dekat mana-mana. Awak ni macam little Joe, ada di mana-mana. Okey, kita masukkan sotong kita. Kita nak keringkan sotong tu dulu, okey. Nampak tu, keluar air. So, bila dia dah macam ni, kita keluarkan dia, guys. Okey. Keluarkan dia supaya dia tidak berair-air, okey. Nampak tak air dia keluar? Kalau kita boleh tumis bahan-bahan yang lain, stay tuned. Tumis kita perlukan minyak yang lebih sikit. Nanti kita buang minyak tu, eh. Okey, bila minyak dah panas, kita masukkan bahan-bahan yang dikisar tadi. Perlahan-lahan. Kita gunakan tangan untuk senduk, eh. Senduk di dalam blender tu. Supaya kita tidak membajir. Sayang. Sementara menunggu dia terbecik-becik masak tu, kita lap-lap dulu ya. Tak boleh ya. Tengok memang sakit mata. Walaupun tahu kejap lagi akan berecik, kita lap juga. Memang macam tu. Perangai. Alamak. Hangitah. Susah sangat ke api. Allah. Hangitah. Tolong. Okey, disebabkan hangit tadi, atas sudah hangit, dah nampak tak? Tu hangit. So kita tukar kuali. Tak apa, benda ni memang selalu normal terjadi. Jangan panik. Kita akan kontrol keadaan di mana kita kena berfikir secara waras. Pada kita punya periuk. Okey, dah tukar. Jadi kita masukkan cili kering yang telah di-blend. Dry yang telah diketuk. Okey, kita masukkan air asam jawa lah. Lagi masam-masam sikit je. Jangan lupa masukkan gula kabung dengan garam, okey. Sorry, tadi memang tak sempat nak ambil sebab pun dah panas. Jadi yang tadi kita sambungannya kita taruh bawang besar, lepas tu kita masukkan sotong, dah siap. Okey, panas ni. Phone tak ada flash. Okey, kita goreng apa? Kacang-kacang betul-betul. Okey. Untuk nasi lemak haruslah kena ada telur rebus. Oh, tu dia kita punya nasi lemak. Nampak tak? I memang suka nasi lemak yang lembut-lembut. Okey, lembut-lembut. Dah siap nasi lemak kita. Tak sabar nak berbuka. Okey, lagi satu. Tu. Ikan bilis.